guys. So hari ni kita nak buat roti canai. Jadi kau bagi okay, sini kau bagi cara sini nak sini uli bagi. dia, pakai tepung, gula, garam, susu sikit. Lepas tu uli lah, uli sampai dia kenyal-kenyal, jangan lembik sangat. Korang uli nampak? Hari ni uli. Then nanti dah siap buat apa? Rendam dekat minyak semalaman. Barulah dia jadi sedap. Kalau tak nanti tebal kan eh. Dia tali dia apa? Tarik-tarik dia putus. Dia uli-uli ni supaya dia tak lihat. Jadilah siap pun biar banyak. Ha, ni pakai tepung sikit ni setengah kilo dapat banyak lah. No. Ha, ada banyak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jadilah. Ada 11. So, siapa-siapa nak belajar buat roti canai senang je. Pakai tepung, garam, gula dengan susu. Okey, selamat mencuba. Bye.